dari pemburu Dracula, yaitu Alucard. Baik Daniel, terima kasih untuk tolong Pakcik share. Kali ini Pakcik memakai Alucard yang mana menagihkan darah. Tengok dia punya belakang ni, skirt dia. Kena isap darah sapi tu. Tengok dia punya pisau dia. Pasalah skin, pasalah skin Dracula. Skin Dracula ni Dracula lah. Tak, yang Vekon. Ah, dah. Pakcik dah pakai Viscount. Skin Dracula. Pakcik keluar dulu, nanti keluar tak apa makan. Okey. Pakcik dah ayat, ya, nak kuduskan badan. Bye pakcik, saya FK dulu. Bye. Riz, ada tersingkir. Riz, AFK, aku gigit kang. Aku dah bawa dia elok-elok kat situ, dia dah AFK. Amboi. Sekejap korang. Okay, nama pakcik try body. Brody? Baik. Pakcik akan cuba. Brody sakit juga, Mak Sman. Senang tak Brody tu, Cok? Masih senang tak, Mak Sman? Entahlah, Mio tak pernah pakai. Tapi tu macam sakit. Kita juga ya. Kita akan tengok. Collateral or serious ni boleh berjaya? Why not? Datuk dah tolong follow Pakcik Gaming. Uish, Datuk. Baiklah, Datuk. Wow. Memang pemburu. Okay. Untuk dia jalan. Enjuk. Aku Malvin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abang-abang. Senang kena kill Pakcik? Serius ke? Aku Malvin. Nak jam boleh. Masih dia ikut di atas tu. Pemancung bro. Serius ke cakit? Faiz dah play group IDML pakcik. Terima kasih Faiz Mahazeli. Apa nama Faiz dekat dalam group ML tu? Apa namanya? Namanya siapa? Milik siapakah miau ini? Bagai berkurun lama kesepian. Ingin aku mencarikan seorang, apakah terdaya, adakah dia sudi? Lama telah ku carikan seorang penyamun hati miau. Apakah miau nak kerana miau ini sombong sekali? Anak. Uyuh. Nada. Lama kau impikan miau yang... Pakcik beli jungle. Oh. Ya Allah. Tapi pakcik tak perlu lagi. 10 star. Pakcik benda tu boleh masuk je, tak ada problem. Mana dia? Auto masuk. Auto ini group masuk. Dekat group Faiz. Bukan add pakcik, group. Masukkan dah 2182674 dekat group. Hafiz, sedih lagu tu. Milik siapakah? Akmal, saya dah apply pakcik group L yang IGN. Miau yang tak senonoh tu jangan baca miau. Ya. Bagai. Kalau si Akil baca komen, dia mesti baca. Oh, macam pedih. Ayah saya kena satu hit daripada Brody. Serius ke? Okay. Bagai renu bagaikan Supri, baru lepas makan ni, nak untuk mengganas lepas ni. Supri kata nak mengganas tu. Dia tak tahu kita siapa? Boleh menganas macam mana lagi. Wuih, ananya menganas Karita tu macam dah easy lah. Kalau pakcik masuk tournament, pakcik lepaskan je Karita tu. Ciaah. Ciaah.
Faiz, ID tu saya tekan keluar lama dah buka. Bukan it, ni group dek. Bukannya bukannya personal. Ad pak cik, bukannya ni pak cik punya ni dah tak boleh dah add dah. Masuk group dek. Faiz masuk group. Group tu ada kat situ, nanti ada notification ha, terus tinggal terus dapat. Hasil sistem buff minin pak cik. Pak cik ni buff minin buff minin. Muhammad Azim ni comel pak cik. Muah. Terciduk di situ aluka. Ni main klasik ke rank? Ini mestilah rank klasik. Ah, namanya Bujang Kuali dah kenal. Apa tu Bujang Kuali? Offline Alu the best. Okey lah baik, pakcik akan farm dulu sampai 10 baru pakcik bantai dia orang. Okey. Abis saya semua pakcik kena bantai dia orang ni. Miao nak beli kasut kat mana Miao? Kasut apa yang sesuai untuk ni? Kasut buka item. Aduh. Terciduk lagi cok. Dekat mana cok kasut pakcik ni? Movement. Movement. Diamond shoes. Diamond boleh ah. Swift boot boleh. Swift boot. Okay. Terciduk dua kali cok. Abiyok je lah mana-mana yang tu. Nanti dia ambil bah merah. Baik. Kanan. Oh, kanan merah. Okay, baik. Bah merah. Biarkan saja. Apa-apa saja, jangan dilawat. Kata-katanya. Pak cik nak join. Jom. Gi bawah. Bawah. Tak boleh tengah, cok. Kan tengok makanan yang bawah tu dah dapat dah. Balik. Ya, pak cik nak dapatkan nak farm dulu. Apa cik? Tengok. Pukul tu. Jangan dah. Nak farm dulu cong. Farm pergi atas. Tahu dulu. Jangan masuk. Kang kena kick. Mia dua ramai-ramai tu sekampung tu macam mana? Stay je. Jangan lompat. Ibar macam biasa je. Baik. Pakai skill. Oh, skill 2 boleh eh? Lepas tu lompat terus ke buff. Ke buff, buff ni lah. Buff ni. Okay. Baik. Tu cari cepat sikit dapat. Lepas tu dia ambil yang purple. Oh, nenek ku. Nenek ku. Ancung ni terkejut pakcik. Terkejut ya, kita bapak tahu mancun datang. Pakcik dah join. Nama ML saya Hilmi. Terbaiklah Hilmi. Baiklah bagi 10 star. Dekat-dekat malam tadi pakcik kena kacau dengan hantu bluetooth. Lepas tu auto turun tidur. Lepas ni pakai skin Dracula pula. Tahu tak apa. Jalah si Haikal ni. Aik. Apa cerita Haikal? Pakcik semalam. Pakcik kan lambat buat. Ui. Pakcik jangan tau. Pakcik tak lepas. Pakcik semalam buat dekat bilik pakcik ni. Buatlah kerja edit-edit video. Tiba-tiba kan. Ada macam suara macam bluetooth. Ni. Macam tu. Macam mana pula bluetooth ni? Okay. Aku punya speaker kat depan rumah. Pakcik pergi tengok. Tak ada pula. Boy. Dia macam sedang mencari bluetooth. Terus pakcik auto. Pakcik balik tidur terus.
Surau. Fidau Ismail lawan lah, jangan lagi. Ya Allah. Pakcik lawan lah tu, tak lari jok. Lawan dia dah terciduk tu. Aduh. Nak skin alikat pakcik. Dia nak kasyap pakcik nak skin alikat. Nak ambil lah. Alu lesung pun ada kalau nak. Nak lesung tak? Supreme terceduk pakcik pakai lukat. Pakcik hanya no no pakcik. No pakcik biasa pakai. Dia tak kena lagi. Aduh terceduk lagi lah. Terceduk Karita pakai line auto tu pula. No no no. Pakcik boleh je pakai lukat. Tadi bantai Odette. Bantai tadi Supreme kalah. Mancung. Nak tahu tak Mancung? Astaghfirullahaladzim. Kalah Supreme tu. Ah, dah Supreme kena dengan Nadia Mahat lah. Sama Kadita. Ah, itulah tu. Kan? Aku masih. After this, pakcik invite in group ML. Okay. Masuk dia group pakcik. Nanti pakcik akan invite. Pakcik nak mailah. Skin ramai juga nak skin. Skin alukat ada. Skin manusia ada. Skin lah ni, Mancung ada. Wih terbaik lah Riz ni dia pakai tembak-tembak ni. Apa hati ayah. Nak link Discord, okay Mancung bagi. Kita bagi link Discord ni bukan dia nak masuk pun Cok. Dia masuk tak tu Cok? Haa itulah tu. Asal Cok tak ada orang ke ini? Kalau aku mesti kalah punya. Ai. Korang tolong lah pakcik follow korang. Pakcik terciduk lagi dah. Dari sini menang dapat, dapat apa pakcik ini? Dapat apa nak? Ui. Keluar main army datang. Terbaiklah keluar main army. Nak hati pakcik. Keluar man. Keluar man. Keluang, Mr. Keluang Army. Saya perlu tak. Ada mak. Cik Gaming. Apa timbak apa ni rosak ni? Aduh. Cik Gaming, saya perlu tak. Hai pakcik, kenapa mati? Makin apa? Kenapa mati? Lawan. Pemalu. Mati. Dah macam mana nak mati. Dah termati. Dah buat ke mana, Cok? Haa, dapat juga satu, Cok. Dapat juga satu. Sudah semakin farm. Aduh. Zenitsu. Zenitsu punya arit tak ingat dunia, Cok. Pakcik barbar. Barbar. Side Gaming. Hai pakcik, kenapa mati tu? Ya Allah. Itu kan satu ketentuan yang telah diaturkan. Ha. Most different. Pakcik nak jaga. Jom, jom, jom. Doraemon, siap-siap Doraemon. Supreme. Pas ni, pakcik lepas ni try pakai hero baru YZ. Dia dia tak nak pakai hero dia baru. Dia nak bantai kita lah tu. Lagi. Nak jadi Karita lah tu. Amboi. Dia mau protah. Tadi dia tak dapat MVP. Selalu Karita dia boleh dapat MVP. Yang epic dapat MVP, Jok. Macam mana tu? Cik Gaming, kalau saya nak join boleh ke pakcik boleh? Jom. Mari-mari cik adik. Pakcik dah ajak lah. Mama Zuhari, jom by one. Jom-jom je Zuhari ni. Macam lah boleh nang. Macam lah nang, dia nak Akasha. Jom makcik swap skin alu-alu. Alu-alu. Nak swap apa? Meme by one. Pakcik dah sakit kan Jok? Pakcik dah sakit. Haa, jangan main. Mama Syah Hizwan. Pakcik punya ni dah sakit dah. Assalamualaikum pakcik. Sihat. Sihat. Makasih lah tolong. Tanya khabar pakcik. Ada juga orang nak tanya khabar. Ada juga. Ada juga itulah orang. Itulah dia. Ada juga yang sudi ya. Siapakah yang sudi? Nakidin. Haji Mama Nok. Suka tengok pakcik serius pakai kan? Tapi pakcik tercedok aja cok. Macam mana?
Makcik kena farm banyak. Artisan dah susah lah nak farm. Sebab pakcik duduk kat base tu. Pakcik berjaya lah. Alamak, hilang lagi ni screen. Sorry korang. Terima kasih siapa bagi star tu. Syed, pakcik favorite hero apa? Pakcik sekarang ni tak ada favorite hero. Tapi pakcik suka main pakai badang. Badang pakcik. Pernah MVP. Alamak, hilang lagi lah. Asyik hilang je. Alamak, gatal pula. Kejap lah garu. Mamat saya bilang, pakcik dah pro lah. Serius lah. Apa yang gatal-gatal tu, ayah? Ui, gatal jangan ditanya. Ui. Amboi. Saya perlu start. Mungit lah. Hai. Kenapa iklan pakcik pasal coli wanita? Ayu. Set gaming, terima kasih. Facebook pun pakcik. Jahat lah. Ayu. Jurum mulai betul-betul pakcik suka pakai badang. Memang tak ada obat lah kan. Kita kena pakai hero negara kita. Badang. Hai pakcik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Badang pakcik. Itulah dia. Tidak lagi. Belanja saya boleh. Nak nasi lemak ke nak berjanai? Hai Marija, hai pakcik, mainlah Dora. Okey juga main Dora ni. Dah lama dah tak pakai Dora. Peti. Teringin juga pakai peti ni. Pakcik gaming. Nak skin alu. Skin alu je dia minta. Kalau minta suruh belanja, dia minta skin alu je pakcik. Kan dia minta belanja. Dia minta sikit alu. Ya Allah, sikit alu je. Punyalah. Kenyang tak makan sikit alu? Nak kena pakcik pakai alu lagi. Ke anas pas ni. Oh, pakcik lagi pas ni. Serius ke pakai alu lagi? Dia nak kacak. 10 star. Side gaming, terima kasih lah side gaming. Pakcik nak trash cross stream dengan saya. Kita main custom view. Boleh. Jom side, jom. Bila itu? Bila itu Syed? Dan di channel pasti boleh belanja saya skin Selena yang 269 lain. Minta skin Selena 269 diamond. Minta lah skin lain, cok. Skin-skin contohnya skin legend ke, kan best. Pakcik pakai Angela. Angela. Pakcik main draft custom. Klasik je kenal. Mana dia orang ni? Laju sikit. Apa yang banyak sangat warna purple tu eh? Pakcik kena clearkan minion sekejap. Clearkan minion ni dulu. Ui. Dah datang. Apa tu? Alamak. Habis aku. Alamak, mega kill. Cepat. Memang tercut. Memang tercut, cok. Memang saya pakcik. Ondo dah tomo pakcik. Okey, boleh. Ui, siapa tu? Pakcik pergi kerja je, Jaye. Syahidul. Nakyudin. Pakcik ni hebat lah. Ada orang siap baca kat komen. Live solo pun tak ada orang baca kat komen. Nenek kau solo. Pak Egy ni bagian. Itulah cok. Aduh. Naki namanya Miao Gaming. Okay, saya nanti bagi tau ID. Alamak. Bagi ID pula. Saya kita main lah sekejap. Tapi tak boleh lah. Pakcik dah ada nak pergi kerja. Bye. Miao tak nak online ke Miao?
Tom Yang. Tapi nanti lag ke, kejap je. Cik Seng kat Miao eh. Lag. Lag sangat ke? Alucard buat apa? Tahu nak bagi. Ui, terima kasih Chakaron. Chakaron dua kali 10 star-nya. Terima kasih Chakaron. Nak kira dia. Pakcik, please Alucard lagi pasti. Pakcik kerja. Pakcik kerja lah, Chok. Nak ada mahat Miao Gaming pun tak ada orang baca komen. Miao Gaming pun tak ada orang baca itulah komen. Siapa je nak tengok Miao Gaming? Ada je nak tengok. Miao tu je. Cuma Miao, jom lah Miao. Boleh tak? Eh. Lag. Kalau tengah hari lagi lah. Aduh. Set Gaming, 10 star. Nanti saya PM okay. Page pakcik. Saya boleh, punya ID. Boleh, boleh, boleh. Kita Aries. Terima kasih Set Gaming. Terima kasih Chakraron. Thank you. Chakraron juga. 10 star je lagi. Aduh, terciduk lagi pakcik. 10 star Chakaron. Lagi Chakaron. Terima kasih Chakaron. Mama Yasin. Assalamualaikum pakcik. Sihat. Pakcik sihat ni. Mari le. Mari le ni. Pakcik beli si Heartblade. Untuk lawan hari auto. Beli apa kat mana tu? Entahlah. Mia pun tak tahu. Si Heartblade. Dekat bagaimana? Entahlah nak. Entahlah nak. Pakcik tak tahu tau. Nenek kasi Acik nama ML saya. Dan okey. Nak skin Alu Master. Acik rank apa? Ferry Fahri pun Fahri beritahu pakcik. Ah, jap. Hilang. Pakcik Grandmaster cok. Baru belajar ni. Eh, dikit pakcik. Maai 100 saya gaming. Apa tu? Terima kasih saya gaming. Thank you so much. Thank you sehingga hape saya hari tu pakcik. Nak ampau. Yeay, dapat ampau dari Said Gaming. Said Gaming, terima kasih. Dekat attack. Pakcik, nak cip saya kalau aku star lah. Kejap, balik. Pada saya lah. Pakcik lah Mahadewa stream. Sebab boleh menggajikan pembaca komen. Oh. Mana C-nya? Oh, C hard belt ni. Baik. Itulah nak jadi pembaca komen. Besar juga. Alamak. Ui. Dia ada bawa lot lah, cok. Ui. Nak jadi pembaca komen. Besar juga pakcik bagi gaji ni. Itulah, cok. Aduh, tercedok lagi kali ke-10. Akhirnya aku pakcik, boleh tak nanti guna Grandi? Dia nak kasi Acik nak skin Alu lagi mulai. Boleh, kejap pakcik tunjukkan eh. Dia nak suruh pakcik, bukan dia nak tu. Dia nak pakcik tunjukkan. Haa. Nak pakcik tunjuk. Ya, saya sangka. Doraemon dah siap kan? Nak Yudin, pada saya lah, pakcik lah Mahadewa streamer sebab boleh mengajikan pembaca komen. Walhal baru 1.25. Kalau 12k viewer, aduh, tak tahu lah macam mana. Serius ke? Aduh, itulah. Pakcik mana ada gaji dengan diorang? Diorang suka rela lah Naki. Kalau pakcik nanti dah jadi solos nanti, barulah. Pakcik buat giliran. Aduh! Kita tengok siapa yang teruk sekali. Pakcik rupanya. Riz MVP. Zenitsu. Apakah kita mau main satu kali lagi? Ini ramai. Nak join game pakcik. Chibi lalu-lalu. Chibi nak main? Ui. Serius lah Chibi nak main. Top Global Risk. Selalu manalah Chibi sudi nak main dengan pakcik. Ada makan-makan ke? Oh ada. Buatlah macam orang sendiri Chibi. Chibi nak main dengan pakcik. Itu satu penghargaan yang luar biasa. Nak kudin sebab saya.